pertemanan. Hello, baru lah bikin. Mau makau ni ni. Mau. Tirpo malam mau ni sebab. Mau ni, mau kedai ulen, mau tiak cuma len, mau kadi. Lo anak kulit ulen ya, puan puan nak naik wang tu dia. Coba nak aja. Aja bang dah tau. Hah? Terus bang dah aja. Ada ino nasi. Nama ini nak kang, lebat lampu hilang, lebat lampu kita dulu. Ide dah aja, ide hilang lebat. Ya lebat cepi, ada lemah nak luka, ale ale ale. Kau terang dah. Hah? Kau terang dah. Kau tang baik grup lagi, nyong, tak nyong, ikhpai, alak ini. Ya, dia mula balik dia. Dia kat pang. Dah dulu mula. Dah buat dia kat tu hidup dia dah tang. Oh, dia